Hai, Assalamualaikum. Bagi hari ni aku ada sebiji Ferrari 488 Spider nak tukar cermin depan. Tapi aku hari ni ada urusan banyak benda yang aku nak kena settle. Tadi pun aku baru sampai daripada JB. Aku panggil budak aku yang jalan kerja lah. Kita tengok budak aku jalan kerja macam mana. Nak tengok? Mari. Assalamualaikum guys. Bagi hari ni aku ada seekor kuda liar. Jom, mari sini. Kita belai dia, belai. Mari. Kuda kepang. Aduh. Kuda liar. Ferrari 488. Dah siap guys, tukar cermin depan. Cermin ori, pakai tinted Rime Pro. So korang mana nak tukar cermin kereta, nak repair crack, nak buat tinted, nak pasang tempered glass, boleh contact Baraka Auto Glass. Jangan lupa like, follow, komen, share sekarang. Bagi.